Hai cikgu, cara ini adalah untuk masukkan guru bertugas ke dalam ASC, paparan ASC ya cikgu. So untuk buat guru bertugas itu, kita perlu masukkan bilik dia dulu. So bilik ini semua sudah ada. Only problem is kita kena buat lagi satu step. Setiap bilik ini cikgu kena klik on edit dan klik bilik ini perlukan bantuan atau bilik this room requires supervision. Ini cikgu kena buat untuk setiap kelas lah. Okay. So example lah, saya buat hanya 3 ke 4, 5 sajalah, okay. Just 5 classes saja. And this 5 classes. And then the bilik lain semua, lab, semua bilik perlu buat ini. So I just buat ini. Okay, tutup. So setelah cikgu buat penjanaan jadual waktu, tukar seluruh ini kepada pantauan bilik. Click on pantauan bilik. You see here, this is the rehat. Ini adalah rehat, and rehat. Sepatutnya ada kelas di sini lah juga, 1D. You see this? L1, dia pergi lab. So what you do is, klik di sini sekali, and say tambah pantauan bilik. So you just click untuk semua. Like I said, ini semua untuk kali pertama sahaja, so don't worry. Okay. Tambah. Yang kedua juga, pilih yang kedua, bukan ini adalah rehat and T4, T5. Di antara T4, T5. So we just want period ke-6 sahaja. Okay, so we don't tambah pantauan bilik, tambah, just pilih yang kedua punya. And then tambah, ini sepatutnya ada, tidak ada, tambah, okay. So next ialah, we just klik di sini. Kalau cikgu lihat di sini, okay, dia ada guru-guru yang free pada masa itu. Okay, di sini dia sepatutnya menunjukkan guru-guru yang free pada masa itu. So what you can do is you can klik janakan. Okay, saya nak guru yang mengajar sebelum atau selepas. Ini semua tidak begitu penting, not very important. Okay, and then click OK. So di sini akan ada guru-guru yang akan dipilih untuk pantauan kelas. Okay, so if we want to see siapa guru dia, ini like bahasa Melayu Muhammad Irfan. Dia mungkin mengajar di kelas lain. Okay, so you can choose here. You see Muhammad Irfan. Where is Muhammad Irfan? Okay, merah menunjukkan dia mengajar pada masa itu. So you can just click here. Or you can go see teacher, what is the problem with this? Oh, kita sudah block. Ya, no wonder lah. Masa offset lebih. Semua klik, okay.
now if we see, you see this, sepatutnya dia ada hijau, putih. So guru yang kalau hijau, dia itu bermakna guru itu mengajar sebelum, and hijau di sini ialah guru itu mengajar selepas. Dua-dua ini bermakna cikgu itu mengajar dua-dua period sebelum dan sebelum dan selepas, tapi untuk kelas lain, bukan untuk kelas ini. Okay, so you can klik janakan semula, see klik OK. Kalau semua akan masuk secara OK. So what you can do is just click and say I nak guru yang mengajar sebelum. Just pilih this one, it's not correct already. And then this one is okay, it's not correct. Is sebelum, okay. And this is sebelum. Saya nak guru yang sebelum, so dia akan automatically. Your job is just pilih guru yang mengajar sebelum sahaja. Just the warna hijau sahaja. Okay, this one you can do. And then warna hijau ni ada dua guru, kita boleh pilih mana-mana satu guru. And then this one is here. And this one is here. This one is here. Ini hanya sampel saja, like this one is tidak perlu ada pantauan untuk kelas ini sebab tidak ada subjek. Then this one is this. Alright, so bila cikgu buat papan cetakan, oops, easy. Ini bukan untuk sekolah itu aja. Ini sampel design saya buat. So now, if I click here, okay, cikgu boleh lihat bilik yang sepatutnya dibuat untuk pemantauan atau supervision, jaga kelas. Okay, let's add some color. Kita dengan warna. Ini ada warna. Design standard. Okay, let's see. Pilih font dia. Warna dia boleh kita buat apa-apa tukaran. Not that I know of. Okay, cikgu. Ini adalah cara kita nak buat pemantauan.